Kami sedaya upaya akan clear dan hantar barang pelanggan. Kami daripada JNT Express Perak, kebelakangan ini telah tular satu video di media sosial tentang pekerja tidak mengikuti SOP dan mencampak barang customer. Kami ingin memohon maaf dan kami ingin menjelaskan bahawa tiada isu dalaman ataupun potongan gaji antara pihak syarikat dan pekerja JNT Express Perak. Kami ingin menjelaskan bahawa kami tidak ada melakukan tindakan mogok. Kami ingin sekali lagi memohon maaf kerana telah menjejaskan nama pihak syarikat dan menjejaskan barang-barang rakyat Malaysia. Sekali lagi kami ingin memohon maaf kepada pihak syarikat dan pelanggan JNT Express Malaysia. Kami sedaya upaya akan clear dan hantar barang pelanggan secepat yang mungkin. Boleh.